Projek pembangunan Bandar Getah di Padang Terap dan kejala penanaman daun ketum di Kubang Pasu antara tumpuan lintas langsung berita dari Kedah bersama penyampainya Rashid Jali di RTM Malustar. Rashid, silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Lanskap ekonomi Padang Terap daripada sebuah daerah terpencil di Kedah bakal berubah wajah menjadi sebuah kawasan perindustrian berasaskan getah terkemuka tidak lama lagi. Idea pelan pembangunan bandaraya getah yang bakal dibangunkan di kawasan itu melibatkan kawasan seluas 1,500 ekar dijangka mampu menarik perhatian syarikat pelabur tempatan dan asing untuk membina kilang perusahaan. Fasa pertama projek kenaan bermula sepenuhnya pertengahan tahun depan. Ketika ini, kerajaan negeri sedang dalam proses kerja-kerja pengambilan tanah di kawasan terlibat selain sesi perbincangan dengan pemilik tanah. Pengerusi Jawatan Kuasa Industri dan Pelaburan Negeri Datuk Dr Ku Abdul Rahman Ku Ismail memberitahu projek pembangunan bandaraya getah di Padang Terap menerima suntikan 320 juta ringgit daripada kerajaan persekutuan melalui peruntukan bajet 2016. Ini termasuk bagi kegunaan penyediaan dan pembinaan infrastruktur dan kemudahan asas seperti bekalan air, elektrik, saluran gas dan jalan raya. Beliau optimis kewujudan bandaraya getah ini kelak mampu menarik perhatian pelabur tempatan untuk memindahkan pelaburan mereka di luar negara ke Padang Terap. So bila kita buka Rabu City ini, dia memberikan peluang dan ruang kepada mereka untuk uh, melabur dalam negara. Uh, dulu ni mungkin tak ada tempat bagi mereka nak pergi melabur, tak ada kawasan industri yang cukup. Jadi dia terpaksa pergi ke negara lain seperti Thailand sebab Thailand dia pengeluar getah asli yang terbesar di dunia sekarang. Jadi bila kita melabur di sini, kita pun mereka melabur di sini, tak jauh daripada Thailand. Jadi bekalan bahan mentah daripada negara Thai uh, dalam bentuk getah asli pun tak jauh. So potensinya besar. Bercakap kepada RTM di Alustar, Datuk Dr. Ku Abdul Rahman berkata sehingga kini empat syarikat pengeluar tayar tempatan dan asing telah menyatakan minat untuk melabur di kawasan itu. Tindakan penguatkuasaan undang-undang lebih tegas perlu dalam mengekang gejala penanaman pokok ketum yang semakin serius dan membimbangkan terutama di Kubang Pasu mengusulkan gesaan itu ahli parlimennya Datuk Seri Muhammad Johari Baharum berkata ini termasuk tindakan merampas tanah yang diusahakan dengan tanaman ketum terbabit. Beliau mendedahkan pokok ketum kini tidak lagi ditanam secara terselindung sebaliknya ditanam secara berleluasa di kawasan terbuka seperti di halaman rumah, kawasan sawah padi dan kebun getah. Pokok ketum ini ditanam masih lagi menjadi-jadi. Walaupun berbagai-bagai kenyataan dibuat oleh sama ada oleh Menteri Besar pada ketika itu untuk nak rampas tanah dan sampai, sampai sekarang ni tak ada apa-apa lagi. Dan usaha untuk menjadikan akta ketum sebagai akta satu akta baru pun tak buat lagi. Jadi saya rasa kalau kita tidak ada kesungguhan dalam soal ini, sampai bila pun kita tidak akan dapat menghadap apa-apa, menyelesaikan masalah dadah ini lebih membimbangkan peminum air ketum tidak hanya melibatkan golongan dewasa tetapi kini turut membabitkan golongan remaja termasuk pelajar sekolah malah terdapat pelajar yang ditahan kerana membawa air ketum ke sekolah lebih 200 atau kira-kira 24% daripada keseluruhan 839 buah taman bimbingan kanak-kanak Tabika Kemas di negeri ini terpaksa menumpang di premis lain Malah sebahagian daripadanya terlalu uzur dan boleh mengancam nyawa pelajar tabika kemas terbabit. Pengerusi Jawatan Kuasa Penerangan Pembangunan Luar Bandar dan Pembasmian Kemiskinan Negeri Datuk Muhammad Tajuddin Abdullah berkata, keadaan itu menyebabkan pelajar dan guru tidak dapat mengajar dalam keadaan yang sempurna dan selesa. Saya sebagai sekolah bandar berharap sangatlah supaya kerajaan menimbang ha? permohonan ini dan juga bukan saja menimbang, melaksanakanlah permohonan supaya kita memberi keselesaan kepada tab tabika tabika ini. Tempat yang selamat, yang selesa, yang dapat dipelajari. Sebab apa kemas di tiap-tiap daerah di seluruh Negeri Kedah ini memang dapat sambutan yang amat menggalakkan dari segi sistem pembelajaran, silibusnya. Pada masa yang sama, beliau turut mencadangkan supaya diwujudkan kompleks tabika kemas di setiap daerah. Kompleks berkenaan dilengkapi dengan kemudahan yang serba lengkap termasuk bilik darjah, dewan kemudahan sukan dan surau. Paparan itu tadi mengakhiri bahan berita dari Negeri Kedah untuk N5 petang ini. Dengan itu, Assalamualaikum. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan.